Cikgu Guyu tak dengar suara lah. Oh minta maaf. Uh, saya okey. Ya ya saya mute. Okey okey. Okey minta maaf saya dah cakap panjang lebar tapi suara tak keluar kan. Okey minta maaf sekali <laughs> lagi pada para viewer. Okey saya Cikgu Guyu eh iaitu moderator aa uh, bagi sesi webinar hari ini iaitu webinar ke-11 aa uh, Tadi lima minit saya bercakap seorang eh, tapi suara tak keluar minta maaf sekali lagi. Okey, topik kita pada hari ini uh, adalah berkaitan dengan Maker Uno. Uh, sebenarnya pengenalan kepada Maker Uno uh, by Citron Technologies. Uh, Citron Technologies merupakan syarikat uh, milik tempatan eh. Dan uh, bersama kita pada hari ini ialah Encik Idris dan juga Puan Suat dan mereka akan membuat perkongsian tentang papan maker uno iaitu satu produk yang direka khas untuk memudahkan guru dan pelajar untuk mempelajari Arduino. Maka uh, topik hari ini sangat sesuai kepada cikgu-cikgu yang mengajar ABT iaitu reka bentuk dan teknologi dan juga pelajar-pelajar yang mengambil subjek ABT. Dan juga sesuai untuk semua eh, sebenarnya kepada siapa sahaja yang meminati uh, robotik, uh, meminati coding ataupun kita sebut sebagai pengatur caraan. Okey, sedikit pengenalan eh. Kemudian kita lihat kepada beberapa perkara yang perlu diambil ingatan oleh para viewer, para warga pendidik yang bersama dengan kita hari ini. Iaitu yang pertama ialah sebarang pertanyaan boleh diajukan di ruangan live chat Uh, saya sebagai moderator akan cuba jawab dari masa ke semasa uh, Adalah sedikit uh, pengetahuan tentang Make Uno juga Kalau soalan tu uh, susah yang di luar pengetahuan saya Saya akan ajukan kepada Encik Idris lah dan juga Puan Okey, okay. Kemudian sesi Q&A akan dibuka pada 10 minit terakhir Iaitu dijangkakan pada pukul 3.20 petang dan juga uh, ini ini yang penting eh link borang kehadiran akan diberi pada 15 minit terakhir webinar. Dijangkakan pada 3:15 petang dan juga suka saya ingatkan bahawa uh, kami uh, pihak penganjur telah menggunakan uh, sistem kod webinar. Uh, maksudnya kita akan berikan kod webinar dan uh, peserta perlu Uh, dapatkan kod webinar kita akan berikan juga nanti bersama-sama dengan link borang kadiran dan uh, peserta perlu masukkan kod webinar yang tepat baru boleh dapat CJ penyertaan. Okey, tanpa melengkangkan masa, okey. Okey, bersama dengan kita eh kan, Encik Idris dengan Puan Suat. Hai. Encik Idris bersiaran dari mana? Uh, di Muar. Ah. Muar. Ah, okey, uh, mu ah Johor. Mu ah gua johor eh orang johor okey bagaimana yeah. dengan puan Swat? di seri kembangan selangor oh okey baik eh a uh, idris merupakan uh, kalau tak silap merupakan senior design engineer uh, di Citron Technologies uh, merupakan seorang yang hebat eh uh. saya ada lah. saya google google uh, nama cik idris lepas tu uh, adalah satu artikel dalam kalau tak silap Uh, artikel UITM eh. uh, Dan artikel tersebut uh, adalah menyebut uh, C. Idris ini sangat aktif Dengan robotik, club robotik dan coding Kalau tak silap, eh. kalau silap Betul kan <laughs> uh, okay. Dan uh, Puan Suat pun uh, Merupakan uh, Technical Marketing Engineer Daripada Citron Technologies Mungkin uh, sedikit uh, Introduction daripada Encik Idris sendiri Dan juga Puan Suat uh. Saya punya introduksi nanti, saya akan lebih detail masa present nantilah saya akan tunjuk sebab ada slide nanti. Mm -hmm. ha, okay. Sama juga so, dengan okay. ponsel juga lah. Ha. Mm -hmm. Mungkin uh, viewer boleh tuliskan nama dengan dari mana, uh, sekolah mana Cikgu ajar di ruangan live chat dan juga uh, adakah anda semua telah mengambil uh, orang kata makan tengah hari? Mungkin boleh tuliskan apa yang uh, anda telah makan hari ini. Ha? mungkin nasi ayam ke, masak sendiri ke, tapau ke, uh, food panda ke. Ha? Uh? Okey, masukkan ke dalam uh, live chat. Dan tanpa melenggangkan masa, saya serahkan uh, sesi webinar ini kepada Encik Idris. Silakan. Okey, terima kasih Encik Guyu. Um, baik, uh, Assalamualaikum. Salam sejahtera dan juga selamat petang kepada semua cikgu-cikgu dan juga mungkin ada yang bukan cikgu juga sertai webinar kali ini saya ucapkan selamat datang uh, ini merupakan kali pertama saya dan juga Puan Swat buat cara live uh, macam seminar lah seminar. mungkin uh, walaupun tak nampak muka cikgu-cikgu tapi perasaan nervous tu tetap ada jugalah so uh, dari awal lagi saya minta maaf kalau ada apa-apa kekurangan daripada, daripada pihak kami um, jadi untuk Webinar kali ini, cikgu-cikgu boleh nampak lah slide-slide ni Maker Uno dan juga dah ada gambar dia, dekat sebelah kiri tu ya dah ada gambar uh, Maker Uno tu warna purple dan juga ada kotak dekat situ, jadi uh, bagi cikgu-cikgu yang mungkin tak pernah tahu lagi berkenaan dengan Maker Uno jadi bu boleh bayangkan lah apa yang akan kita cuba sampaikan sepanjang sesi webinar ini um, dan uh, maksudnya mungkin ada yang berkait dengan cikgu ataupun mungkin ada yang tak berkait lah. macam tadi cikgu Yu cakap uh, content untuk sesi kali ini dia mungkin lebih ke arah teknologi jadi cikgu-cikgu uh, yang mengajar subjek berkenaan dengan apa rbt ataupun reka bentuk dan teknologi mungkin sangat sesuai lah untuk topik kali ini tapi cikgu-cikgu yang lain seperti cikgu sains, cikgu matematik ke kan ataupun cikgu selain daripada itu pun boleh juga ikuti jika cikgu-cikgu berminat untuk nak tahu berkenaan dengan meka Uno ini. Okey jadi um, saya harap cikgu-cikgu sehat um, sebelum tu saya ingat saya nak minta sedikit respon daripada cikgu-cikgu sama ada suara saya jelas tak boleh tuliskan di ruangan komen sama ada cikgu dengar suara saya jelas ke ataupun ada putus-putus ke uh, boleh komen sikit <coughs> Okay. Saya, tu saya tu nak tu respon komen. jelas eh. Jelas suara cikgu Okay. Cik okay. Oh okay, okay. kita tunggu daripada live chat ni. Ada komen Ah, okay jelas sangat. Ada seorang komen tu okeylah. Okay terima kasih Cikgu Cikgu. Okay jadi saya akan teruskan uh, uh hari ni. Saya ingat saya harap Cikgu Cikgu sehat lah. Hari ni kita dah masuk hari ke-17 uh, perintah kawalan pergerakan ya. Jadi cikgu-cikgu sehat dekat rumah, dan luangkan masa kepada perkara-perkara yang berfaedah seperti yang kita buat sekarang ni mungkin kita boleh dapat ilmu baru sempena, walaupun kita duduk dekat rumah je Okey jadi saya akan perkenalkan diri saya sedikit sebanyak berikut adalah latar belakang pendidikan saya iaitu saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Tanjung Puteri di Lakin Johor Bahru darjah 1 sampai darjah 6 Kemudian uh, saya sekolah menengah kebangsaan St. Joseph di Lakin juga yang sekolah ni memang lagi dekat dengan bus stand Lakin kalau cikgu-cikgu daripada Lakin ni memang memang kenal sangatlah mungkin tahulah sekolah ni okey uh, kemudian tingkatan 4 dan tingkatan 5 saya ke sekolah menengah teknik Johor Bahru okey uh, kalau ada cikgu-cikgu daripada sekolah-sekolah ni mungkin boleh say hi sikit cakap hi mungkin juga ada cikgu-cikgu yang masih lagi berkhidmat yang cikgu yang sama mengajar saya, ha, terima kasih cikgu kerana dah jadikan saya sampai ke sini sekarang. <laughs> okay, uh, selepas tu saya lanjutkan pelajaran di peringkat universiti. Uh, saya ambil uh, jurusan diploma kejuruteraan elektrik di UITM Shah Alam. Selama 3 tahun, kemudian sambung lagi ijazah kejuruteraan elektrik. Sama juga uh, di universiti yang sama UITM Shah Alam. Jadi total saya dekat UITM Shah Alam tu dah 6 tahun lah. 6 tahun daripada 2004 sampai 2010. Uh, so saya belok belok dekat UiTM Shah Alam tu insya-Allah dah dah tahulah dia punya jalan-jalan eh. Okey, kemudian selepas habis belajar saya bekerja di Sirin Bukit Jalil sebagai jurutera. Um, dan uh, sampai 2013 dan 2014 saya bekerja di Citron Technologies sampai sekarang. Jadi dah lebih kurang uh, Um, berapa 6 tahun lebih lah di saya technologies juga sebagai jurutera tapi nak kata uh, tugasan yang terkini ni tak adalah jurutera sangat ya saya lebih kepada buat content video uh, berkenaan tutorial tutorial digital making sama yang apa yang apa saya nak kongsikan sekarang ni eh hobi saya saya suka kan teknologi saya sangat suka teknologi baru saya akan cuba explore kalau boleh faham fahamlah kalau tak faham Baca separuh, uh, skip lah. Uh, kemudian saya suka digital making. Digital making ni dia macam DIY lah tapi dia lebih fokus kepada benda-benda uh, yang digital. Mungkin dia akan melibatkan elektronik uh, dan juga melibatkan coding okay, untuk digital making ni. Jadi memang apa yang kita nak share berkenaan Maker Uno ni dia berkait dengan digital making. Eh. Kemudian saya juga meminati muzik. Adalah beberapa peralatan muzik yang saya boleh main lah. Eh. <coughs> maaf. Okey, ini adalah isi kandungan untuk sesi webinar kali ini. Ada tujuh topik yang akan saya cuba cover um, dan juga ada estimate time lah dekat sebelah kanan tu. Uh, supaya tak terlajak jauh sangat ya. Kalau terlajak tu uh, maaf jugalah. Jadi topik pertama saya akan cover apa itu Arduino. Walaupun uh, main topik kita kepada Make Uno tapi kalau cikgu-cikgu tak tahu lagi berkenaan dengan Arduino agak susah juga kita nak explain berkenaan dengan Make Uno. Jadi saya akan anggap uh, saya akan explain daripada kosong lah mungkin banyak cikgu-cikgu yang masih tak tahu berkenaan dengan Arduino saya akan explain berkenaan dengan Arduino. Kemudian topik kedua kita akan pergi lebih, uh, lebih mesra dengan Arduino lah kita nak tahu sikit produk-produk Arduino ni apa. Okey, saya familiar famili sikit. Aa, mungkin akan ma ambil masa lama sikit dalam 10 minit. Saya akan terangkan aa, beberapa produk yang terkenal dekat Malaysia yang ber yang berasaskan Arduino ni. Kemudian ketiga saya akan fokus kepada papan Arduino Uno saja sebab ini adalah board yang paling famous sekali dekat Malaysia. Okey. So 5 minit. Jadi bila cikgu dah tahu berkenaan topik pertama, kedua dan ketiga, baru saya akan masuk ke Maker Uno. Okey sebab Maker Uno ni perbandingannya dengan Arduino Uno. Dia tak boleh banding dengan produk-produk lain. Nanti tak nampak lah kan kenapa kita buat Maker Uno ni. Jadi topik keempat adalah belajar lebih mudah dengan Maker Uno. Yang akan mengambil masa sekitar 10 minit. Jadi daripada topik 1 sampai topik 4 mungkin dah ambil sekitar 30 minit. Okey. Kemudian topik seterusnya saya akan pass kepada Puan soal, iaitu dia akan tunjukkan macam mana untuk muat naik pengatur caraan ke Maker Uno Uh, mungkin ambil masa selama lima minit, kalau ada masa lebih kita uh, boleh tunjukkan secara live lah uh, macam mana untuk program, kita akan buat simple demo saja. Kemudian uh, nombor enam, projek-projek yang cikgu-cikgu boleh bina uh, menggunakan Maker Uno. Okey, ini mungkin akan ambil masa yang lebih banyak lah sebab kita akan tunjuk video sebab kita memang selalu buat video berkaitan dengan uh, digital making yang menggunakan Maker Uno. Jadi ada banyak projek-projek menarik. Uh, tambahan pula macam sekarang tengah musim COVID-19 ni kan jadi kita pun ada juga buat projek-projek yang berkaitan dengan isu-isu semasa lah jadi nampak dia punya kegunaan apa bila kita belajar berkenaan dengan Arduino ataupun Maker Uno ini dan topik yang ketujuh ini bukan topik lah ini dah masuk quiz ini yang saya rasa yang paling menarik untuk sesi webinar kali ini Uh, satu-satunya bukan satu-satunya webinar pertama yang ada kuis dan juga kita sediakan hadiah istimewa kepada Pemenang yang bertuah Okey kita akan bagi 10 soalan Dan Setiap uh, soalan tu uh, Akan ada satu hadiah Okey siapa jawab betul soalan tu kita bagi satu hadiah Jadi ada 10 hadiah ada 10 uh, Bakal pemenang bertuah untuk hari ini eh. Jadi cikgu-cikgu boleh standby pensel, standby kertas, tulis sikit nota. Jangan risau, jawapan untuk soalan-soalan ni senang saja dan semua dah semua ada sepanjang sesi webinar ni. Kita akan sebutkan. Okey, tinggal nak tahu jawapan yang mana je lah ya. <laughs> Okey, jadi um, boleh kalau yang rajin tu tulislah nota. Kalau yang dah tahu tu mungkin dia dah expert kan. so, bergantung jugalah. Jadi saya akan teruskan kepada topik yang pertama. Sebelum tu ada apa-apa soalan? Kalau ada apa-apa soalan boleh Uh, tuliskan di ruangan live chat walaupun uh, uh, walaupun saya yang bagi pen, ben, bentangan ini tapi sebenarnya ada beberapa rakan juga yang bagi support dekat live chat jadi kalau ada apa-apa soalan boleh cuba tanya uh, nanti rakan-rakan tu dia tolong jawab lah tolong jawab on the spot kalau tak sempat jawab sebab sometimes laju sangat live chat ni tak sempat jawab kita minta maaf lah tapi boleh tanya soalan terus, okey jadi saya teruskan ke topik yang pertama iaitu apa itu Arduino. Okey. Saya dah pernah beberapa kali dijemput sebagai juri untuk projek-projek inovasi di sekolah ataupun di college, di politeknik, di universiti. Okey ha, tapi kita cerita dekat sekolah lah ya. Uh, selalu saya suka tanya lah, saya suka usik-usik lah kan. Saya suka tanya soalan paling asas sekali, apa itu Arduino? Apa yang dia faham tentang Arduino? Okey selalunya uh, pelajar tu akan tunjuk Uh, bot Arduino okay, yang dia gunakan tu, dia akan tunjuk itu bot Arduino tu, jadi sebenarnya betul ke? betul ke itu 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 adalah Arduino bukanlah nak kata salah ataupun apa yang dia belajar tu salah bukan tapi kalau kita sebagai pengajar kita boleh tahu lebih uh, lengkap tentang Arduino lebih bagus lah kan jadi Arduino ni sebenarnya adalah satu platform satu platform untuk kita mempelajari pengawal mikro dengan mudah dan murah okey perkataan mudah dan murah tu yang penting untuk arduino ni sebab dulu subjek pengawal mikro ni dia macam untuk golongan-golongan tertentu je okey kalau nak lagi spesifik tu pelajar-pelajar yang ambil jurusan uh, kejuruteraan elektrik yang akan belajar tentang pengawal mikro ni jadi memang subjek tu memang subjek killer memang susah nak score Uh, kalau lulus tu kira alhamdulillah lah okay. So, yang nak re kalau repeat tu ha, tak boleh nak cakap apa kan di, di university lah ya yeah. so memandangkan saya memang ambil diploma dan juga ijazah dalam bidang uh, dalam program kejuruteraan elektrik memang saya dah lalui pengawal, uh, subjek pengawal mikro ni memang sangat susah ketika itulah kemudian bila datang arduino ni dia menjadikan pengawal mikro ni jadi mudah dan dia jadi murah. Okey, dulu dia bukan susah je, mahal pun ada juga. Okey. So, menyebabkan kita nak kembangkan ilmu tu nak sampaikan kepada orang ramai tu agak susahlah eh, waktu dulu. Tapi bila data Arduino dia jadikan mudah dan murah. Jadi, menyebabkan dia sen sangat senang untuk berkembang untuk kita sampaikan kepada orang-orang lain. Okey. Tapi kenapa macam mana Arduino dia, dia, dia boleh jadi mudah? Jadi, kita tengok sedikit tentang sejarah dia lah. So idea Arduino ni sebenarnya datang daripada fakulti seni di salah sebuah universiti di Ivrea, Itali. Okey di Itali. Jadi kalau kita lihat eh dia uh, yang idea ni adalah daripada fakulti seni, bukannya fakulti kejuruteraan elektrik. Dia adalah daripada fakulti seni. Jadi tak semestinya a uh, ia perlu datang daripada tempat yang asal dia belajar tu kan contohnya kejuruteraan elektrik ada masa untuk nak menjadikan dia lain daripada yang lain perlu datang daripada tempat yang lain lah yang saya nak cakap dah ni. So fakulti seni itu dia fokus kepada seni, seni interaktif. Mungkin seni dia ada tindak balas lah kot maksud interaktif tu. Jadi bila dia tak menggunakan pengawal mikro mungkin dia masih boleh buat interaktif tapi sampai satu tahap yang limited lepas tu dia tak boleh nak pergi lagi. Jadi lecturer dia cari idea macam mana untuk nak jadikan uh, seni dia boleh pergi jauh lagi jadi uh, nak taknak memang kena menggunakan pengawal mikro pengawal mikro ni jadi, uh, tapi lecturer dia kena faham sebab uh, pengawal mikro ni macam saya cakap dia adalah sebuah sub subjek yang killer dia takkan, takkan dia nak letakkan subjek ni dekat fakulti seni confirm lagi ramai repeat Okay, walaupun dekat kejuteraan elektrik pun banyak repeat kalau letak kat fakulti sini, dia takut lagi banyak repeat Okay, mungkin dia takut So, dia cuba untuk jadikannya sangat mudah Okay, dia cuba. So, mungkin dah ada buat beberapa research ataupun development dan menjadikannya sangat uh, mudah dan menyebabkan uh, dan untuk membolehkan uh, benda ni senang dimiliki, dia, dia dia open dia punya design hardware tu, dia punya design papan tu ataupun board supaya lebih ramai orang mungkin daripada fakulti seni itu boleh bina sendiri. Okay. Uh, kemudian perisian dan papan Arduino, ini adalah dua dua keyword yang penting lah. Arduino tu melibatkan perisian dan juga papan Arduino. Dia adalah sumber terbuka. Okay, kalau kita kembali ke beberapa tahun yang lepas, kebanyakannya perisian-perisian ni dia mesti nak ada license mesti nak kena bayar punya okey tapi Arduino dia membuat pendekatan yang berbeza dia sumber terbuka dan juga saya lupa nak tambah sini dia percuma boleh guna secara percuma sumber terbuka ni maksudnya uh, bila kita gunakan sesuatu software ataupun perisian dia akan melibatkan fail-fail yang kita kena tulis lah ataupun coding-coding maksudnya di belakang di sebalik tabir perisian tu sebalik tabi software tu akan ada fail-fail ataupun coding-coding yang kita kena tulis untuk bina satu software. So fail-fail tu pun dia share juga. Dia share kepada orang awam. Okey. Uh, sama juga macam papan Arduino, dia melibatkan design. Design tu pun dia open kepada orang awam supaya boleh try uh, develop sendiri Siapa, uh, kepada sesiapa yang tak boleh nak beli, boleh cuba buat sendiri. Okey, boleh cuba buat sendiri. Jadi itu kelebihan sumber terbuka menyebabkan orang ramai boleh guna dan uh, Arduino ni dia dikenali dengan begitu cepat di serata dunia. So saya boleh katakan untuk kategori pengawal mikro ni uh, Arduino ni dia dah pegang lah market untuk pengawal mikro ni. Uh, jadi ini uh, orang ataupun founder founder untuk Arduino salah seorang lah dia ada beberapa orang ini salah seorang yang Uh, selalu kalau dekat media ke apa ke ataupun announcement ke selalu dia yang akan buat lah nama dia Massimo Banzi, uh, jangan risau yang ni tak masuk dalam kuis Massimo Banzi eh ini adalah logo Arduino, ok logo ni uh, dia ada tulis TM kecil tu kan trademark so tak boleh suka-suka guna logo ni eh kalau berdesain produk nak letak logo ni hati-hati uh, sikit lah takut kena saman ok jadi secara ringkasnya berkenaan dengan Arduino ini, uh, Arduino LLC adalah syarikat yang menguruskan Arduino. Kemudian perisian Arduino ataupun software Arduino dinamakan sebagai Arduino IDE. Dan an anda boleh download percuma eh, Arduino IDE itu. Nombor tiga, ada banyak board Arduino dihasilkan. Okey, yang paling famous sekali Arduino Uno lah yang first tu. Kemudian ada Arduino Mega, ada Arduino Nano, ada Arduino Leonardo, ada banyak lagi bot Arduino sebenarnya. Ada banyak lagi. Nanti saya akan kongsikan sedikit sebanyak berkenaan dengan bot, bot Arduino. Uh, kemudian nombor empat, pengguna Arduino yang ramai mewujudkan satu community. Community Arduino. Macam saya, saya pengguna Arduino ataupun mungkin ada cikgu-cikgu yang dah pernah guna Arduino. Kita sebenarnya adalah part of the community Arduino. Penting ke community Arduino ni lagi besar, lagi bagus sebab uh, sumber ataupun resources kita nak dapat dekat internet tu lagi mudah. Okay? Kita nak cari contoh-contoh projek ke, kita nak cari coding ke, kita nak cari libraries ke, okay? library berkenaan dengan Arduino ataupun kita nak belajar tentang Arduino, kita boleh uh, cari dekat internet je. Dia punya resources tu banyak sangat. Jadi kadang bila ada pelajar cakap nak belajar Arduino ataupun sesiapa sahaja cakap nak belajar Arduino, saya saya cakap belajarlah tak ada masalah memang belajar tu percuma lah boleh dapat dekat internet tu memang banyak banyak okey mungkin yang uh, yang dirisaukan mungkin uh, takut dia keliru lah sebab dah banyak sangat pula dia dah keliru eh tapi untuk nak dapatkan sumber tu memang tak ada masalah dekat internet memang banyak sangat okey jadi ini ini adalah logo open source community arduino okey jadi itu berkenaan dengan apa itu arduino okey Mungkin uh, saya akan pergi Sebelum saya nak ke next slide saya akan cerita sikit berkenaan pengawal mikro lah Mungkin ada cikgu pengawal mikro pun cikgu ada yang tak tahu uh, Saya akan bagi contoh mudahlah berkenaan pengawal mikro ni kalau, ki kalau kita tengok dekat rumah kita ada mesin basuh Okey mesin basuh Mesin basuh tu kadang kita tekan button tu ada set timer kan Ada set timer ataupun set kuantiti sabun Bila kita set, okay, kita tekan je kuantiti mana dia automatic set timer ni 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 macam tu ataupun uh, macam tu lah jadi mesin basuh tu dah ada controller ataupun microcontroller dekat dalam dia okey sama juga macam aircon ataupun TV ataupun apa lagi eh. kalau dekat rumah hmm, peti ais nak kawal suhu tu kan mesti, mesti ada controller cuma kita tak pastilah dia guna controller yang jenis apa kan jadi uh, apa pentingnya kita nak belajar pengawal mikro ni berkenaan dengan pengawal mikro ni. So kita boleh lihat eh semakin hari teknologi ni pergerakan dia semakin cepat. Kalau kita tengok kat negara-negara maju dia orang punya teknologi tu memang ada masa seram pun ada jugalah. Sebab kalau kita tak follow sampai satu masa kita akan tertinggal lah. Bila tertinggal-tertinggal tu memang macam kita nak tak nak terpaksa ikut ataupun kita hanya sekadar menjadi pengguna saja kita tak boleh nak buat kita tak boleh nak hasilkan ataupun kita tak boleh nak jadi sebagai seorang pengeluar ha, ni ada satu contoh microwave bagus okay ha, digital watch ada banyak lagi lah ada banyak contoh cikgu cikgu faham ni bagus okay jadi kita uh, kadang ada juga orang tanya buat apa nak belajar pengawal mikro ni sebab kebanyakannya pendekatan kita pada permulaan lebih kepada tunjuk kepada fun terhadap Arduino tu jadi diorang nampak kadang kita buat robot kan robot-robot kecil, okay, ada yang sumo robot, jadi kadang ada yang nampak benda tu sebagai uh, mainan, jadi dia orang tak nampak uh, dia orang nampak macam membazir lah, membazir sebab ialah budak-budak, mainan kan dia akan fikir macam tu, tapi padahal pengawal mikro ni dia boleh pergi sangat jauh, dia punya kegunaan dia ok, jadi kalau kita tak start um, mempelajari ataupun tak try cover benda ni sampai satu masa teknologi dah bergerak sangat laju, kita pun terpaksa hanya sekadar jadi pengguna saja. Okay. kita tak boleh nak try produce katnya produk sendiri. Okey, baik cikgu. Okey, setakat ni cikgu faham eh, jelas ya? Eh? Okey, sekarang kita akan pergi ke bagaimana untuk memilih papan Arduino yang sesuai. Sebab Arduino pun dah ada beberapa board yang agak uh, bukan ada ada beberapa, ada banyak sebenarnya board Arduino. Jadi bila orang yang baru nak belajar, dia macam mungkin confuse nak pilih yang mana satu dulu. Okey? Jadi Arduino ni mempunyai banyak papan pengawal mikro. Terkini dijangkakan sekitar 30 jenis papan telah dihasilkan. Saya macam saya katakan tadi, ada sekitar 30 jenis papan. Saya boleh dan saya klik link ni, dan akan pergi Okay. Ini <coughs> Ini adalah website rasmi daripada Arduino. Okey, cikgu tengok kat sini. Ini senarai-senarai bot yang uh, aktif buat masa sekarang lah. Okey, maksudnya yang dijual sekarang sebab ada je bot-bot yang lama tapi dah mungkin dah obsolete dia dah tak jual lah. Kita okay, cikgu tengok yang pertama Arduino Uno revision 3 yang ni paling famous lah Arduino Uno revision 3 patut sebelah dia Arduino Uno wifi revision 2 okay, yang ni dah ada siap wifi dekat dalam dia kemudian ada Arduino Nano 33 BLE yang oh, panjang lah nama dia tu Arduino MKR1 um, banyak okay, panjang lagi apa lagi ya eh? ni portenta H7 ni yang paling baru sekali dan sangat powerful dan harga dia juga powerful aa uh, lagi mana lagi aa uh, ni semua buat Arduino lah ni Arduino micro ni juga aa uh, famous tapi tak serve untuk kat Malaysia tak berapa sangat lah uh, lagi Arduino Mega ni pun famous juga ya okay? Arduino Mega 2560 ni Okey, jadi okay. Ada banyak tadi, ada dalam 30 jenis papan. Okey. Tapi dekat Malaysia hanya beberapa bot sahaja yang famous. Okey, hanya hanya ada beberapa bot sahaja yang famous. Jadi yang pertama adalah Arduino Uno. Ini yang paling famous sekali. Paling famous sekali Arduino Uno. Okay, bila famous tu maksudnya kita nak cari resources tu memang sangat senang, sangat senang lah. Okay, kita nak beli tu senang. Kemudian kedua adalah Arduino Mega dan ketiga adalah Arduino Nano. Yang ni sekadar pemerhatian saya lah. Saya tak adalah nak buat sampai ada statistik ke apa ke kan. Tapi sekadar pemerhatian saya, ini tiga memang sangat famous. Okay, jadi saya akan pergi satu persatu untuk bot ni. Saya akan terang sedikit. Yang pertama adalah Arduino Uno. Okey ini adalah Arduino Uno. Uh, um, cikgu boleh tengok dia punya board dia, bentuk board dia. Okey kalau kita tengok dekat uh, USB ni, cikgu boleh perasan dia bentuk uh, kabel USB apa tu printer. Okey dekat printer. Okey dia punya USB printer. Kemudian dia ada yang hitam ni DC jack. Tak tahu kalau cikgu saya rasa cikgu-cikgu tahu lagilah. Mungkin anak-anak je lah mungkin yang generasi-generasi yang baru tak pasti dia dah sempat dia jumpa ke tak ni eh. Ha, ataupun ini boleh tengok dekat adapter lah kan, adapter laptop tu kan tapi adapter laptop tu tak boleh masuk sini ok dia punya size tu mungkin lain sikit yang ni standard adapter selalu yang 12V, 9V ok selalu dulu selalu kita ada guna juga adapter sekarang dah jarang lah sebab sekarang ya, paling selalu power bank kan charge handphone tu lah jadi cikgu tengok header pin dekat sebelah sini yang warna hitam ni ya header pin ada lubang-lubang ni okey ini adalah bentuk Arduino Uno kalau mungkin uh, cikgu you boleh tunjuk tak kamera, kamera kamera saya ni kalau tengok secara live lah tengok secara live ni uh, saya ada pegang satu board Arduino Uno size dia jadi boleh bayangkan, boleh bayangkan saiz, eh mana, boleh bayangkan saiz Arduino tu macam mana besar dia. Kat gambar tu besar kan, takutkan nanti cikgu ingat besar mana pula. Jadi lebih kurang macam ni lah saiz dia ya, tak besar pun. Okay, okay mungkin cikgu nampak. So, uh, cikgu you boleh tukar ke slide balik kot. Cikgu Yu? Ya, yeah, dah, dah tukar. Oh, okay, okay, sorry. Mm. -hmm. Uh, okay. Uh, okay, ni sedikit banyak tentang penerangan berkenaan dengan Arduino Uno. So, dia adalah papan terbaik untuk mula belajar. Kita memang tak boleh nafikan sebab macam saya cakap tadi, dia paling famous sekali. Okay, jadi dia memang paling bagus untuk mula belajar sebab resources dia kita boleh dapat dengan mudah dekat internet. Okay, kalau kita nak belajar elektronik dan pengatur caraan dia berasaskan chip pengawal mikro ATmega328P kemudian ada kurungan 20 IO tu IO tu merujuk kepada input output okey kalau kita belajar tentang mikro pengawal ni input output ni penting input output ni penting untuk kita nak sambung kita nak extend lagi application uh, projek yang kita buat jadi kalau kita nak sambung sensor ke ataupun kita nak control motor, nak control apa apa lampu ke kontrol LED ke lagi banyak IO lagi banyak kita boleh sambung kalau IO dia terhad takat tu je lah yang kita boleh sambung beberapa sensor ataupun mungkin boleh kontrol beberapa motor ya okey kemudian ada yang uno ni adalah papan yang paling popular macam saya cakap dan banyak sumber rujukan libraries shield shield tu adalah satu hardware yang kita boleh stack dekat atas tu kan cikgu perasan dekat Arduino Uno ni ada ada lubang-lubang ni kan ok shield tu kita boleh dia bentuk dia macam uh, board Arduino Uno juga and then tapi kita boleh stack dekat sebelah atas dia jadi kelebihan shield ni dia menjimatkan masa untuk kita develop hardware lah so uh, satu shield tu dia akan ada fungsi-fungsinya tersendiri Okay ada fungsi-fungsi tersendiri. Contoh kalau saya sambung shield wifi ha, jadi Arduino Uno tu boleh buat aplikasi berkenaan dengan internet of things ke kan ataupun kita, saya sambung dengan relay mungkin boleh kontrol lampu AC yang selalu kita guna dekat rumah ke. Ha, macam itulah. Dan juga uh, mudah untuk membeli. Okay kalau mudah guna saja tapi susah nak dapatkan hardware tu tak syok juga kan jadi, ianya memang sangat mudah untuk kita beli. Okey, seterusnya saya akan pergi ke Arduino Mega. Kalau cikgu tengok sekali pandang, boleh nampaklah perbezaan dia. Dia punya pin tu lagi panjang ke belakang. Okey, lagi panjang ni. Eh. Arduino mungkin sampai 1, eh 2 per 3 je bot ni. Arduino Mega dah panjang sampai ke belakang ni. Eh. Okey, dia punya pin tu lagi banyak dia punya depan ni masih sama ada USB jenis printer punya dan ada DC jack untuk kita sambung 12 volt adapter ataupun 9 volt adapter kan okey jadi Arduino Mega ni mana pula kita nak guna jadi macam tadi bila kita dah mula dengan Arduino Uno kita rasa rasa macam nak kita punya apa kita punya coding ni kan kita tulis coding tu kan dah tulis panjang panjang, -panjang. tak cukup maksudnya Arduino Uno tu tak tak mampu nak bawa dah. Coding kita tu dah terlalu kompleks sangat dah. Masa tu dah expert lah kategori expert kan. Bukan expert lah. Mungkin intermediate pun dah boleh juga. Sampai coding tu dah tak cukup kan. Jadi kita boleh pergi ke Arduino Mega. Oh maaf yang kat sini saya tersilap tulis. Eh betul betul betul. betul. Terus maaf. Uh, kita boleh pergi ke Arduino Mega. Jadi Arduino Mega ni berasaskan chip pengawal mikro ATmega t, uh, 2560 dan juga dia mempunyai uh, lebih kurang 70 IO. Saya kira hari, um, sebelum ni ada dalam 70 IO lah. Jadi IO dia lagi banyak. Kalau tadi Arduino Uno ada berapa tadi? 20 IO. Arduino Mega ada 70 IO. Berapa kali ganda lagi daripada Arduino Uno. Jadi memang penggunaannya untuk yang lebih kompleks lah. Dan yang nombor 3 tu, poin nombor 3 dilengkapi memori yang besar. Jadi kita boleh tulis coding lagi besar. lagi Bukan lagi besar, lagi banyak lagi banyak ber ber line-line coding lah. Okay, beribu-ribu coding pun mungkin boleh kot. Okey, memang memori dia sangat besar. Kemudian nombor empat uh, banyak juga sumber rujukan, libraries dan mudah untuk membeli. Tapi macam tadi Arduino Uno dia ada banyak shield. Untuk Arduino Mega ni dia tak banyak sangat shield. Okey, shield atau ataupun hardware yang kita boleh sambung dekat atas dia tu macam kita boleh sambung Arduino Uno punya shield, tapi yang Uh, design ataupun spesifik untuk Arduino Mega tu tak banyak. Okey, jadi kita just boleh guna Arduino Uno punya shell sajalah. Jadi bergantung kepada uh, aplikasi yang kita nak bina tu. Kemudian uh, nombor tiga, Arduino Nano. Okey, Arduino Nano ni kecil sikit lah. Tadi uh, Arduino Uno, lepas tu Mega dia besar, uh, Arduino Nano dia, dia jadi kecil balik. Eh. <laughs> Okey, ni Arduino Nano. Okey, Kelebihan Arduino Nano ni sebab dia kecil jadi kita boleh buat projek yang lebih kecil tapi untuk board ini saya sangat tak sarankan untuk mereka yang baru lah untuk yang baru-baru nak belajar tak tahu apa guna ni susah sikit lah pada saya jadi dia berasaskan uh, chip pengawal mikro ATmega328 dia ada 20 IO juga lebih kurang macam Arduino Uno kelebihan dia kalau kalau cikgu-cikgu dah mahir dalam bidang Um, dalam bidang elektronik Okey cikgu nak reka bentuk Lita sendiri, okey itu bagus Okey itu boleh Macam saya pun sebab saya suka ni Sebab saya boleh design ataupun reka saya punya litar sendiri, dia punya apa kita nak Expandkan dia punya application kan Jadi saya boleh design bentuk Sendirilah kalau macam Arduino Uno kita dah uh, Kena ikut Bentuk macam tu je okay, Kalau Arduino Nano ni kita bebas sikit lah Untuk nak design lita sendiri jadi sama juga dia ada banyak sumber rujukan, libraries dan juga mudah untuk membeli. Okey, jadi itu tiga papan yang famous dekat Malaysia. Kalau cikgu-cikgu nak mula, cikgu boleh consider antara tiga papan ni lah. Okey, kalau cikgu tak tahu nak, mana satu nak pilih, pilih je. Mula je dengan Arduino Uno. Okey, bila cikgu dah faham, dah faham uh, tentang... Uh, buat buat Arduino tadi dah boleh nampak dah boleh bayang kan macam mana okey sekarang saya akan pergi ke Maker Uno okey Maker Uno ni adalah Maker Uno gambar sama macam slide pertama tadi Maker Uno jadi kenapa kenapa kita nak kena design satu bot lagi yang padahal Arduino Uno tu dah mudah lah okey kenapa kita nak design lagi Maker Uno tapi uh, uh okey uh, berkenaan Maker Uno ni kita bukannya suka-sukalah mendesainnya. Actually kita dah dapat feedback, feedback daripada cikgu-cikgu yang mengajar berkenaan dengan Arduino. Jadi kita tengok apa benda bukan kelemahan lah, mungkin benda yang kita boleh tambah baik lagi nak jadikan lagi mudah lagi sebab dulu even uh, Arduino ni dah mula terkenal kat Malaysia pun dia masih tahap dekat uh, mungkin politeknik dengan college ada lah masa tu start famous dekat situ tapi bila dah masuk bawa ke sampai ke sekolah dia dah ada nampak problem lain pula Okay nampak problem lain uh, contoh macam mungkin ada pelajar-pelajar yang nak nak buat sambungan wire antara pin-pin header tu pun macam susah okay sometimes bila cikgu buat macam kelas sebab ada certain-certain certain cikgu yang boleh boleh uh, boleh ajar Arduino jadi bila dia buat kelas dengan pelajar-pelajar dia bila student-student sambung wire kadang cikgu nak check balik sambungan wire tu pening pening lah masa first first ni baru lesson pertama ni ok jadi stress dekat situ kita nak kasi first try tu kalau kalau boleh jadilah supaya ada timbul minat dekat pelajar tu kan jadi dekat situ dan bila nampak stres jadi kita cuba fikir macam mana first try tu uh, possibility untuk fail tu sangat kurang maksudnya boleh jadi dia tulis program dia upload ataupun muat naik program tu dekat uh, Arduino jadi okey jadi terus dan dia boleh kalau dia nak extend lagi dia punya application boleh tanpa perlu ada buat wiring-wiring okey jadi sebab itu kita cuba datangkan dengan idea maker uno jadi apa itu maker uno okey maker uno adalah papan Arduino Uno serasi ataupun Arduino Uno compatible Masuk compatible ni jika anda jika cikgu-cikgu dah pernah guna Arduino Uno, dah pernah program, coding yang sama tu boleh guna juga dekat Maker Uno. Okey, tak perlu modify apa-apa sebab memang sama, dia memang serasi. Okey. Dan bot ini dihasilkan oleh syarikat tempatan Citron Technologies. syarikat yang saya kerja sekarang ni lah ataupun kalau nak lagi spesifik, saya lah yang design dia. Saya yang design bot Maker Uno ni. Tak apa itu tak masuk quiz. Okey, yang poin kedua, ianya direka khas untuk pelajar yang baru mula ingin belajar Arduino dengan kos yang minimum. Okey, selain daripada kita tambah uh, tambah baik lagi dekat bot ni, kita pun cuba kurangkan kos dia. Sebab kita kita di, apa kita assemble sendiri dekat Malaysia. Uh, jadi ada kekurangan ada kurang kos dia lah dari segi sebab kalau macam kita beli bot Arduino yang original tu daripada Itali, dia punya cost shipping dia pun dah mahal kan jadi kita cuba develop sendiri jadi kita boleh rendahkan cost dia dan juga kita boleh control quality dia lah sebab kita yang develop and then kita boleh control QC semua kan kita boleh control quality dia jadi kelebihan Maker Uno berbanding dengan Arduino Uno yang pertama sekali kalau cikgu tengok dekat gambar ni dekat sebelah yang pin header berwarna hitam tu ada susunan LED okey ada macam kecil-kecil tu kan ada susunan LED okey jadi kita susun LED ni daripada pin 2 sehingga pin 13 jadi dia ada total 12 lah 12 LED yang kita boleh kontrol dia bersambung dengan pin uh, 2 sampai 13 tadi yang saya uh, cakap jadi uh, LED ni kita boleh kontrol okey kita boleh kontrol nyala ke padam ke jadi Uh, masa first program tu macam masa kita baru introduce kita nak buat lesson kan cikgu-cikgu baru nak introduce dekat pelajar ok kita boleh try buat uh, macam running light ke ok ada banyak LED itu yang pertama kita boleh control ok mungkin ini biasa je lah tapi LED ni juga dia boleh jadi indicator ok indicator contoh kalau kalau kita tak nak control, tadi saya ada explain berkenaan dengan IO kan, mungkin ni sedikit technical lah cikgu, saya minta maaf. Tapi saya nak uh, explain juga. Uh, tadi saya ada mention berkenaan dengan IO kan, input output kan. So kalau kita nak control LED tu, kita kena jadikan sebagai output. Tapi kalau kita nak baca sensor, ataupun kita nak baca mungkin ada keypad ke ataupun apa-apa yang input lah, eh, di bahagian yang input. So kita kena jadikan pin tu sebagai input. So automatic LED tu akan jadi sebagai indicator. Indicator. Sometimes kita tak tahu. Contoh kita sambung sensor. Sensor digital ke apa kan. Uh, bila sensor tu sama ada dia detect ataupun tak detect. Sometimes kita tak tahu. Okay, kita kena, nak kena program, kita nak kena tunjuk dekat status, dekat uh, tu macam dia dah jadi complicated sikit lah untuk yang baru mula belajar ni. Jadi LED ni dia macam shortcut, dia terus tolong bagi indi, uh, bagi tahu indikator status pin tu macam mana. Jadi itu memang sangat menjimatkan masa lah cikgu. Okey sangat menjimatkan masa. Okey jadi itu yang pertama. Kemudian yang kedua adalah kita uh, tambah lagi satu buta, uh, satu button extra. Okey. Kalau dekat Arduino Uno dia ada satu button tapi button tu untuk reset sajalah. Okey. Untuk reset saja. Uh, kita tambah satu lagi button untuk program untuk kita boleh program uh, untuk buat apa-apa application lah okay, yang boleh diprogram button tu jadi button tu kita sambungkan dekat pin D2 ok dan bawah tu uh, ni bawah tu teknikal sikit lah eh. untuk gunakan kita guna input pull up so tak apa yang tu cikgu tak payah tahu tak masuk kuih cikgu tak apa jadi button tu kita boleh program jadi uh, tanpa perlu ada external component kita nak sambung external jadi kita dah boleh belajar berkenaan dengan button button tu satu topik juga cikgu okay, berkenaan dengan input macam mana kita nak program ok dan yang ketiga kita ada buzzer ok piezo buzzer untuk menghasilkan melodi tadi kita ada LED ada button dan yang ketiga kita ada buzzer cikgu buzzer ni saya suka lah sebab tadi saya punya hobi tu salah satu muzik kan. Jadi saya sangat sukakan piezo buzzer ni sebab dia boleh hasilkan melodi. Ah uh, buzzer ni dia boleh jadi macam indikator tau. Indikator yang kita tak perlu tengok kalau LED kita jadikan indikator ataupun LCD ke kan. Kita perlu tengok dekat status tu. Tapi kalau buzzer ni kita tak perlu tengok. Kita telinga je. Telinga takkan ada masa kita tutup telinga kan. Telinga memang sentiasa on je. Okey, sentiasa nak dengar je. Jadi buzzer ni dia bantu, dia macam indicator juga kalau macam kita buat alarm ke kan alarm ke lah, telinga kita otomatik dengar kan jadi dia membantu dekat situ lah, lagi satu dia sebabkan boleh hasilkan melodi jadi shock sikit lah daripada dia keluarkan satu note yang sama saja kita boleh hasilkan melodi, sometimes macam kita buat satu produk ataupun projek ke dia boleh hasilkan melodi tu bila uh, kita dengar tu macam nampak macam mahal sikit lah, macam shock sikit lah, contoh macam saya ada pergi satu satu Ion kot. Ion mana saya tak ingat. Yang tempat nak masuk tu kan ada tiket tu kan. Tekan button tu ada keluar tiket kan. Tiket parking tu kan. So bila saya tekan button tu selalunya tak ada bunyi apa-apa. Kebanyakannya tempat tak ada bunyi apa-apa. Jadi satu tempat ada satu Ion tu saya tak ingat Ion mana. Saya tekan ada keluar bunyi. Uish, macam shock pula lah. Okay dia jadi kadang dia boleh memberi mood kepada mungkin pengguna ataupun kita sendiri yang develop lah. Jadi Piso uh, piezo buzzer ni disambungkan dekat pin 8 melalui switch slide kalau cikgu perasan yang hitam ni piezo buzzer yang sebelah ni slide switch yang slide switch ni untuk kita nak control kalau contoh kita memang tak nak bunyi buzzer tu kita nak bunyi buzzer tu kita boleh off kan okey kita tolak ke sini ni ada simbol mute kan ah uh, pangkah tu uh, itu mute lah kalau kita nak guna buzzer ni kita tolak ke sana ke sebelah ke arah buzzer tu okay, dia dia tunjukkan ditunjukkan uh, bunyi sound okey jadi itu tiga point kelebihan Maker Uno tu berbanding dengan Arduino Uno okey nanti saya akan tunjuk lagi uh, apa lagi perbezaan kita akan letak sebelah sebelah bot tu ini okay, um, secara umum lah apa yang terdapat dekat uh, Maker Uno ni eh. so pertama kita boleh nampak dia punya USB ni yang pertama ni macam dekat Arduino Uno dia guna USB printer kan jadi mungkin cikgu-cikgu ada yang tak ada printer jadi kabel tu tu tak, nak kena beli asing lah jadi kita cuba letakkan USB Micro B okay. connector yang ni dia sama dengan handphone Android ok handphone Android Android yang mungkin lama sikit lah sebab Android yang baru dia dah USB-C ok yang yang tak adalah lama sangat tapi dia USB micro B punya jenis lah eh. jadi boleh guna power bank power bank selalu guna kabel ni okey jadi boleh terus guna kabel tu je tak perlu nak beli kabel yang lain okey kemudian ada reset button bawah reset button tu ada on board programmable push button tadi saya dah explain yang ni USB to UART IC ni uh, untuk driver tak apa yang ni saya tak explain pergi mendalam lah sebab ini agak teknikal tapi ni kalau kita nak mula tu kita kena ada driver lah dekat kita punya komputer ataupun laptop eh nama dia CH340 ni and then ada onboard series of LEDs okay, ada 12 LED tadi yang saya bagi tahu kemudian ni serial pin tak ada apa uh, bawah ni alamak ok bawah ni ada ISP pin kita okay, tak apa analog input pin, power pin 5 volt, regulated 3.3 volt Okay, ini pun uh, bergantung cikgu lah ni agak teknikal sikit. Ini chip dia sama, ATmega 328P. Sama dengan Arduino Uno. Jadi memang tu saya cakap kalau cikgu tulis coding untuk Arduino Uno, boleh terus guna dekat Mega Uno. Tak ada masalah. Uh, dan last adalah on board piezo buzzer dan juga mini slide switch ni lah. Okay, yang tadi saya dah explain. Jadi itu berkenaan dengan Mega Uno. Jadi kalau saya letak sebelah-sebelah antara Arduino Uno dengan Mega Uno, Okay. mereka Uno ni lukis. Okay. Dia bukan gambar betul eh. Tapi saiz dia saya dah adjust, kasi samalah sebelah-sebelah ni. Okay. Cikgu boleh tengoklah perbezaan dia yang apa yang kita ada tadi macam uh, USB ni kan. Ni USB printer. Yang ya, kita tukar kepada USB yang lebih kecil ni. Yang standard power bank punya kan. Lepas tu button dia ada satu je ni. Button reset. Kita ada tambah lagi button untuk kita program. Okay. Jadi kita boleh belajar. Dengan satu bot ni kita boleh belajar perkenalan dengan button juga eh. Okay, LED macam dekat uh, maker uno ni ada 12 LED kan sebelah sini kan daripada pin uh, digital 2 sampai pin 13 ni kalau dekat arduino dia ada juga LED yang sambung dekat uh, pin digital tapi ni ya, yang L ni saja satu LED ni dia sambung dekat pin 13 jadi ada satu LED saja okey satu LED saja kemudian yang lain uh, buzzer buzzer kalau kat sini ada DC jack yang boleh sambung 12 volt 9 volt kan kat sini kita gantikan dengan buzzer. Jadi um uh, dekat maker uno tak boleh guna DC jack lah. Okey. Uh, kalau kita nak power kita hanya boleh power melalui uh, USB ni. Kita boleh guna power bank ke ataupun kita sambung daripada laptop ke guna kabel apa kabel micro USB tadi tu kan. Ha. Uh. So itulah yang kalau kita letak sebelah-sebelah macam ni kita boleh nampak perbezaan dia. Dan harga kalau kita bandingkan original Arduino Uno ni dengan Make Uno memang banyak bezalah. Nanti kalau sempat saya akan tunjukkan uh, dekat website Cytron ataupun cikgu sendiri lepas habis webinar ni cikgu boleh pergi sendiri dekat website kita. Tak ada masalah. Okey jadi saya punya bahagian saya rasa sampai sini saja. Uh, saya akan pass kepada puan Suad selepas ini. Uh, tapi sebelum tu ada apa-apa soalan tak kalau cikgu-cikgu ada apa-apa soalan? Uh, sampai yang saya bentangkan ni, cikgu boleh tuliskan ruangan komen lah. Okay, okay, terima kasih uh, di atas perkongsian Cik Idris tadi ya. Eh. So saya pun, uh, saya bukan cikgu ABT, tetapi daripada penerangan Cik Idris ni, saya rasa uh, Cik Idris ni ada bakat untuk menjadi seorang cikgu sebenarnya. Sebab daripada kita tak tahu, daripada permulaan tu, so kita boleh catch up apa dia Adreno, apa sejarah dia semua tu. So, saya rasa ni bakat terpendam lah, uh, terpendam yang ada pada Cik Idris. Okay, jika cikgu-cikgu ada soalan, boleh tanyakan di ruangan live chat. Saya nak jawab pun tak boleh. Saya pun tak berapa nak faham. So kena berguru lagi lah dengan Cik Idris ni Okay, mungkin okay, sambil-sambil itu Cik Idris dengan Puan Suat boleh lihat pada ruangan live chat Mungkin ada soalan-soalan yang uh, boleh dijawab Okay sebab saya rasa dah ada, macam saya cakap tadi, dah ada hmm. facilitator tolong jawabkan. Itu uh -huh, saya ya, rasa lebih sikit. Ada soalan ada jawapan. <laughs> Jadi so baguslah kali ni. Hmm, baguslah. Nah, jadi okay. mungkin okay. boleh teruskan kepada Puan Suat lah. Hmm, Okey, baik. Silakan Puan Suat. Uh, mungkin okay, share screen uh, Puan Okey. Uh, sedikit pengenalan daripada saya. Nama Atifah Suat binti Anwar. Boleh panggil Suat. Uh, Suat tu nama saya. Kebanyakan orang selalu salah ingat Encik Suat. Tapi Suat tu sebenarnya perempuan. Sayalah orangnya. Okey, saya berasal daripada Kuala Kangsa, Perak. bersekolah di SK Raja Perempuan Mazwin, Kuala Kangsa. Dan kemudian menyambung sekolah menengah di Sekolah Menengah Raja Perempuan Takyah Ipoh, Perak. Okey, saya mula dengan kejuruteraan pendidikan di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Asasi Kejuruteraan Kemudian saya menyambung ijazah kejuruteraan mekatronik di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia juga dan seterusnya saya mula bekerja di Saitron Teknologi Sendirian Berhad sebagai seorang jurutera. Tahun ni uh, insyaAllah tahun yang keempat dah. Hobi saya selain daripada teknologi dan digital marketing, saya juga suka makan. Okey ini adalah sedikit pengenangan, pengenalan ringkas tentang diri saya. Okey kita teruskan dengan aa uh, muat naik pengatur caraan ke Maker Uno. Okay sebenarnya sangat mudah untuk menggunakan Arduino IDE eh software yang kita nak gunakan adalah uh, software perisian sumber terbuka dan percuma. Okey, Maker Uno boleh diaturcarakan menggunakan Arduino IDE dan cikgu-cikgu boleh dapatkan versi terkini di website Arduino iaitu di www.arduino.cc slash en slash slash software. Okey, boleh download dan pilih menggunakan uh, ikutlah uh, komputer masing-masing OS apa kan. Kalau Windows boleh kat sini Windows. Kalau guna Apple Okay, boleh guna Macbook punya, uh, MacOS Okay, seterusnya Ini adalah uh, Arduino IDE Perisian Arduino IDE Okay, dekat sini ada menu bar Dekat sini adalah button bar Serial monitor Sketch name Ini uh, adalah ruang untuk kita menulis program Pada Arduino ataupun Maker Uno kita dan dekat sini status bar adalah untuk menunjukkan kita punya status uh, Arduino ataupun make uno sama ada uh, ada kita dah dan uploading ke dan compiling ke okey nanti kita akan belajar lebih lanjut uh, tentang ni jap pun saya nak selit sikit je bukannya apa kenapa dia namakan sketch ya kenapa namakan sketch tadi saya cakap dia datang daripada fakulti seni kan jadi uh, dia orang ni bila dapat idea dia orang akan ambil kertas dia akan sketch Okay, sketch mungkin gambar ke apa ke kan. Dia akan sketch. Jadi disebabkan dia datang daripada fakulti seni, dia namakan tempat tulis coding ni sebagai sketch. Jadi kalau kita ada apa-apa idea, kita nak tulis coding, kita tulis dekat tempat sketch ni. Jadi jangan cikgu-cikgu keliru pula lah kenapa nama dia sketch. Eh. Ha, itu saja yang saya nak tambah. Terima kasih. Okay. Terima kasih juga Encik Idris. Okey sebenarnya uh, saya tengok ada soalan tanya apa beza Arduino IDE ada yang guna sebenarnya boleh juga guna perisian lain uh, seperti scratch dan lain-lain. Okey Arduino IDE ni kalau kita guna kita kena guna C++ ataupun language dia sendirilah. Kira kita type bukan a uh, block uh, untuk kita drag and drop. Okey. So seterusnya uh, saya sambung balik di sini adalah IDE output Dekat sini akan tunjuk sama ada Kalau ada error ke dia akan tulis Dekat sini tapi kalau tak ada error kita boleh Proceed dan bot Name and port dekat sini akan Tunjukkan nama bot yang kita Gunakan dan juga com port Yang kita gunakan Okay seterusnya Okay kalau perasan tadi Dekat slide ni Ada button bar kan okay. Saya akan terangkan tentang button bar Setiap button tu Okay, setiap butang tu pertama sekali verify. Verify ni untuk kita check sama ada kod kita tu ada kesalahan ataupun tidak. Kalau ada salah, dia akan tunjukkan error dekat bahagian output tadi. Okay, selepas tu kalau tak ada kesalahan, kita boleh upload kod kita tu. Tekan butang ni, okay, dia akan compile dan juga hantarkan coding kita tu program kita kepada Maker Uno ataupun Arduino. Okey. Seterusnya ini adalah butang new sketch. Kalau kita nak buat sketch yang baru, kita boleh tekan uh, butang ni. Ini adalah butang untuk membuka file sebelum ni. Kalau kita pernah ada sketch lain menggunakan Arduino, kita boleh buka guna butang ni. Dan ini adalah butang untuk save file yang kita dah buat. Contohnya kita dah program siap-siap tu, kita nak save. Jadi boleh tekan Uh, butang ni untuk savekan file tersebut. Okey, ini adalah serial monitor macam uh, apa? gelas pembesar kan. Okey, gelas pembesar ni butang ni adalah untuk kita tengok komunikasi yang berlaku di antara Mac Uno kita dengan komputer. Ada serial komunikasi, kalau ada serial komunikasi yang berlaku, kita boleh check dekat serial monitor. Boleh tekan butang ni lah. Okey. Seterusnya, ini adalah cara untuk uh, muat naik pengaturcaraan ke Maker Uno. Sambungkan papan Maker Uno kepada laptop ataupun Maker Uno eh, kepada komputer. Sorry. Uh, kita perlukan kabel USB jenis micro B untuk menyambungkan papan Make Uno kepada laptop kita. Sebelum ni saya pernah buat uh, seminar. Lepas tu masa saya cakap dekat peserta semua okay sekarang boleh upload dan tengok uh, apa yang jadi dekat board Make Uno kita. Lepas tu ada seorang ni dia angkat tangan cikgu uh, bot saya tak ada pun menyala LED macam mana ni? Saya dah tekan upload tapi dia keluar error. Rupanya dia tak sambung kabel ni uh, pada laptop benda ni kalau make uno ni kalau kita tak sambung pada laptop memang takkan jalan Okay. sebab ni adalah uh, step yang paling penting kena sambungkan dulu a uh, papan make uno ni kepada laptop ataupun komputer kalau tak sambung memang kita tak dapat nak hantar program kita tu kepada make uno Okay. seterusnya bagi membolehkan Papan Maker Uno dikesan oleh laptop ataupun komputer kita Kita perlukan pemacu Maker Uno iaitu CH340G Okay, dekat website kita uh, ada uh, pemacu Maker Uno ni Okay, bila kita dah uh, pasang pemacu CH340G ni Dia akan keluar macam ni dekat device manager kita Kalau tak keluar, uh, kena install lah Okey, sesetengah komputer memang dah ada dah siap-siap perisian pemacu Maker Uno ni. Okey, tapi ada setengah komputer mungkin tak ada jadi kena check. Kalau dah ada boleh skip step ni, kalau tak ada kena pasanglah pemacu Maker Uno ni. Okey, seterusnya kod pengaturcaraan Arduino. Okey, kita perlukan kod untuk uh, pengaturcaraan yang uh, kita nak contohnya kita nak Uh, muat naikkan ke papan mekod uno ni okay, kita kena tulis kod dan kita juga boleh gunakan example dalam sketch dalam Arduino IDE itu sendiri boleh pergi dekat file example dan pilih basic dekat situ ada banyak example yang kita boleh cuba tanpa perlu gunakan uh, sebarang sensor okay? Dekat sini boleh guna. Dekat Uh, internet pun ada banyak example yang orang kongsi yang kita boleh guna. Jangan takut untuk cuba. Okey, tak meletup pun. Jangan risau. Dulu saya pun masa mula-mula belajar programming, saya ada rasa takut. Macam mana kalau tiba-tiba dia meletup? Macam mana kalau tiba-tiba dia tak jadi? Benda tu adalah satu proses pembelajaran. Jadi jangan risau. Okey? Yang penting kena cuba dan terus cuba. Okey, seterusnya kena pilih papan Arduino. Walaupun kita menggunakan maker uno, kita perlu pilih Arduino Uno sebagai board. Okey, contohnya dekat sini uh, ada tools, pergi dekat tools, pilih board and then ambil Arduino Genuino Uno. Okey, sebab macam Cik Idris cakap tadi, board maker uno dan uh, Arduino Uno adalah sama. Okey, serasi. Jadi kita boleh gunakan uh, board Arduino Genuino Uno. Uh, pada Arduino IDE ni. Okay. Dan seterusnya Jangan lupa untuk pilih port uh, Untuk papan Arduino kita. Okay, dekat sini boleh nampak Selepas kita pilih port tadi Kita boleh pilih port Port com3. Ni sebagai contoh saja. Setengah orang dia ada cucuk uh, Benda lain juga dekat komputer dia. Jadi Port dia ada banyak. So kalau ada banyak tadi saya sarankan Pergi ke device manager untuk check. Yang mana satu ada tulis CH340G tu, uh, yang tu lah bot uh, untuk uh, port Maker Uno. Okay. Seterusnya, muat naik pengaturcaraan ke Maker Uno. Ini kita dah dah nak langkah terakhir dah. Okay, senang je kan? Mula tadi buka Arduino IDE, lepas tu kita pilih example, lepas tu pilih bot, pilih Uh, port, okay lepas tu kita dah tinggal nak compile dan upload sahaja. Okay, bila kita tekan butang compile, yang ni butang compile, okay, yang ini pula adalah upload. Kalau tak ada sebarang masalah, kita boleh terus tekan butang upload untuk masukkan uh, data uh, program kita tu ke dalam Make Uno. Okay, bila kita tekan je uh, butang ni, dia akan memaparkan status compiling sketch dekat sini. Okey. Dekat status bar ni. Okey. Seterusnya, jika tiada kesalahan pada kod pengaturcaraan, ianya akan teruskan dengan perkataan uploading. Okey, boleh nampak uploading. Jangan risau kalau ada error pun, kita boleh nampak dekat sini lah. Tapi sekarang ni kita tak ada error. Okey. So, uh, boleh teruskan. Jangan takut. Okey. Bila dah selesai, dia akan keluar dan uploading. Okey. Selesai muat naik kod pada Arduino, okey. Anda boleh lihat hasilnya pada papan micro uno anda. Okey, ini adalah contoh blink. Sekejap saya sharekan tadi projek tu. Kalau anda boleh nampak, okey, kita buka dekat example pergi kepada basic ambil blink. Okey. Kemudian pastikan pilih Arduino Uno, okey. Kemudian pastikan pilih COM port yang betul. Okey, macam saya 9, okey. Kemudian boleh tekan upload. Sini ada compiling sketch. Uploading dan uploading Okay, kalau cikgu, you boleh tunjuk ini hasilnya bila saya dah upload kalau nampak LED pada pin 13 tu blinking ok, ha, senang je dah satu uh, example dah jadi tak susah pun sebenarnya yang penting kena cuba Okay, kita kembali kepada pada slide Okey, seterusnya tadi saya ada baca, ada orang tanya, ada tak projek yang share dengan menggunakan Arduino, eh, Maker Uno ni? Okey, sebenarnya dekat YouTube channel kita, kita ada share banyak uh, video macam mana nak gunakan Maker Uno ni. Okey, macam-macam jenis projek dah kita buat. Okey, boleh check sekarang ni uh, contohnya yang baru ni kita buat non-contact hand washing timer In this video, I will share with you how to make a non-contact hand washing timer using LED ring on Mecca Uno Ini hanya menggunakan Mecca Uno dan satu microphone sensor Okay, ini salah satu contoh Okey, dekat sini kita Kita pun ada share a microphone first macam mana nak ini buat? Ini macam ini mana ini nak sambungkan ini. wayar? Okey dekat sini. Then connect the ground. Cara um, nak sambungkan Okey. Then connect the ground to pin. So the Adafruit New Pixel Library. Okey kita juga tunjukkan step by step macam mana nak programkan melalui Arduino IDE. Okey. Then upload the code. Coding ni mungkin nampak macam panjang dan susah nak faham. Awal-awal memang uh, susah sikit lah. Saya pun dulu macam tu jugalah. Tapi bila lama-lama kita cuba daripada basic and then cuba fahamkan sikit-sikit. Lama-lama bila kita tengok satu example tu kita dah tahu dah oh ni dia buat macam ni, oh ni pin number dia, ni apa, ni apa so boleh, jangan takut untuk mulakan sesuatu yang baru lah okay? ok, seterusnya dekat video ni juga kita kongsikan hasil uh, projek tersebut ok, banyak sebenarnya projek yang ada ni automatic soap dispenser using make uno okey kita guna make uno buat a uh, apa secara automatik untuk keluarkan sabun ni mailbox notification untuk a uh, check kalau ada surat masuk dekat peti surat kita tak perlulah kita sentiasa nak kena check lepas tu a uh, air man Art reactor smart dustbin kita ada juga buat smart parking banyak sebenarnya. Yang ni kontrol solenoid, yang ni smart blind stick. Okey dekat sini pun ada juga video Encik Idris. Kebanyakan video saya saya gunakan Meiko Uno lah. Okey sebab uh, lebih kepada RBT video-video uh, saya. Jadi boleh rujuk dekat sini ataupun boleh pergi ke tutorial Saitron. Dekat sini pun boleh tengok juga Dekat sini ada maklumat yang lebih lengkap tentang setiap projek yang kita buat Okay Okay saya rasa sampai sini dulu mungkin kita boleh Saya serahkan balik pada Encik Idris Okay ada jap saya tambah sikit eh Yang tadi kita ada share satu YouTube YouTube tu untuk video Kemudian yang tutorial tu, kita ada kongsikan dia punya coding dia coding dia ataupun mungkin sambungan ataupun apa-apa barang yang digunakan kat situ ada maklumat yang lebih lengkap lah, okey Jadi okay. Uh, boleh rujuk juga dekat bahagian tutorial tu And then, jap uh, Cikgu Yu boleh tunjuk balik dekat slide tadi yang Suat, uh, Puan Suat punya uh, Tunjuk yang last kali, okey, silakan uh, Present, last kali, last kali, slide last Lagi last last. Okay. Uh, uh, saya kebanyakannya konten daripada slide ni saya ambil daripada blog saya. Saya ada buat blog sendiri juga. Itu idriszak.my tu. Kalau cikgu-cikgu berminat cikgu boleh pergi ke blog tu juga. Blog tu saya buat uh, 100% dalam bahasa Melayu lah. Cuma mungkin ada satu term-term berkenaan dengan Arduino yang terpaksa guna English juga. Jadi saya memang sengaja buat blog tu sebab saya selalu dapat uh, apa respons lah daripada ataupun pelajar-pelajar kan sebab setiap semester akan sentiasa ada pelajar baru yang akan belajar berkenaan dengan Arduino ataupun Make Uno ni. Jadi dia selalu tanya soalan-soalan asas yang berulang. Jadi saya cuba buat satu blog untuk tolong jawabkan. Jadi kalau dia nak dia nak uh, mula ke apa ke memang sangat sesuai lah sampai dia boleh tulis coding sampai dia boleh upload program ke Mac Uno. Kemudian seterusnya dia nak buat projek ke apa ke, dia boleh sambung Google dekat internet. Jadi itulah kalau sedikit sebanyak daripada blog tu. Okey jadi saya mungkin pas semula kepada Cikgu Yu untuk sesi soal jawab kalau ada. Kalau saya rasa kalau hampir ke semua dijawab oleh facilitator mungkin mungkin kita boleh teruskan ke sesi selepas ini, sesi yang ditunggu-tunggu. Okey sesi yang ditunggu-tunggu iaitu kuis. Okey, cikgu-cikgu semua dah bersedia tak kuis? Boleh reply sikit. Nota dah tulis berapa banyak tu? Berapa line muka surat tu dah, dah tulis? Okey. Dapat hadiah ni. Ha, yang oh tanya tadi kan. Ha, ha Tu ni. tu hadiah yang puan Suat pegang tu. Hadiah. Okay. Untuk satu soalan satu kotak tu. Okey. Cikgu-cikgu dah sedia. Boleh Moderator dapat tak Cik Idris? <laughs> Okay, PM tepi, PM tepi. <laughs> PM tepi. <laughs> uh, saya nak uh, respon sikit daripada cikgu-cikgu sama ada dah sedia. Okay, semua dah, dah, ada yang dah sedia. Okay, uh, mungkin Puan Suat boleh buka slide untuk kuis nanti. Saya dah buka dah. Uh, uh, okay, boleh besarkan. Okay, okay. Uh, okay, sekarang kita akan ke kuis. <coughs> kuis berkenaan dengan apa yang kita bentangkan tadilah. Okey, jawapan dia semua dah ada dah kita kita dah bagi tahu dah sepanjang sesi webinar ni eh. Jadi, cikgu-cikgu jangan risau sangatlah soalan dia taklah terlalu teknikal. Kalau teknikal tu kami minta maaf lah sebab kami cuba sedaya upaya supaya dia tak begitu teknikal eh. Okey, jadi a uh, boleh boleh next slide, right? okey. Jadi, ini sedikit sebanyak berkenaan dengan uh, quiz tu, okey. Kita akan bagi 10 soalan, soalan quiz dan Jangan risau, jawapan dia objektif. Ha nak kasi lagi mudah lagi. Saya nak sebab kami nak pastikan cikgu dapat jawab punya. Okey, kita bagi jawapan objektif A, B, C ataupun mungkin ada A, B bergantunglah pada soalan tu. Kemudian, nombor dua satu hadiah untuk satu soalan. Okey, kita ya kita tunjuk satu soalan dan jawapan, jadi cikgu jawab. Kalau mana cikgu yang bertuah tu, kita akan bagi satu hadiah dekat cikgu tu. Okey. Nombor tiga tuliskan jawapan lengkap. Okey jawapan lengkap. Contoh kalau ada A, B, C kan. Ha, contoh jawapan dia A tulis A titik Mecca Uno contohnya. Ataupun B titik Malaysia macam tu. Okey tulis dengan jawapan dia. Dia punya huruf dia dengan jawapan dia sekali. Dekat uh, ruangan live chat. Oh ni maaf. Saya nombor empat tu saya tak update semula. Jawab dekat ruangan live chat eh. Sekejap mungkin. Uh, Sekejap saya update sikit saja. Jawab di ruangan live chat. Okey. Uh, cikgu-cikgu jawab di ruangan ruangan live chat tu eh, jawapan dia. Nombor lima, jawapan yang betul Jawapan yang betul dan bertuah. Okey jawapan yang betul dan bertuah dikira sebagai pemenang untuk soalan tersebut. Okey kemudian cikgu yang berjaya menjawab uh, kami sarankan supaya tak jawab lagi lah supaya bagi peluang lah dekat orang lain pula kan dekat cikgu-cikgu yang lain. Kita nak pastikan sepuluh-sepuluh soalan tu dimenangi oleh semua cikgu yang berlainan. Okey dan nombor tujuh keputusan pengadil adalah mutamat. Okey kita akan kita umumkan pemenang selepas 10 soalan tu kita dah uh, tunjukkan dekat sini dekat dekat apa slide ni lah, ok Jadi jaga um, jaga dah sedia eh? ok, okay. Bye, eh? jangan mudah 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 laju sikit je. <laughs> moderator jangan mudah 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 mungkin kita boleh pergi ke kita tengok soalan, sekejap mudah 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 Okay, uh, mungkin next uh, kita tengok hadiah dia dulu Okay, ini hadiah yang akan cikgu-cikgu dapat kalau yang menang lah Okay, yang menang Kita ada uh, sediakan 10 set Mecca Uno Edukit, itu bentuk kotak dia Kemudian uh, dekat sebelah kanan tu dia punya apa komponen yang ada dekat dalam tu lah <tuh> Ada kabel, ada ada yang purple tu maker uno atas maker uno tu yang warna putih tu breadboard kemudian ada perintang ada beberapa ada tiga nilai perintang ada LED LED ada warna merah ada hijau kuning kemudian bawah tu ada LDR uh, light dependent resistor ataupun perintang cahaya untuk kita boleh kesan cahaya kan intensiti cahaya kemudian hmm. Sebelah sensor tu ada transistor transistor tu kita sediakan untuk kita boleh kawal motor ada motor mini motor kat atas tengah-tengah tu kan. Kemudian ada warna biru bawah hujung tu adalah pem, apa hmm. variable resistor pemboleh perintang boleh ubah. Okey kemudian ada mini motor kat tengah tu kemudian sebelah tu ada bilah kipas warna biru tu kan. Ah ha, tu tu so bukan boleh buat projek macam simple-simple macam fan ke apa kan. Ha. So atas tu kabel USB untuk kita program uh, Maker Uno. Okey, tu hadiah yang akan diberikan cikgu dapatlah siapa yang bertuah tu. Okey, saya so, pun nervous ni macam mana ni? Ini first time ni webinar yang ada quiz eh. Okey, so hmm. mungkin cikgu uh, sponsor hmm. boleh. Okey, kita akan Oh, jaja ya, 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 nanti. Saya pula yang debah. Okey, mungkin slow-slow. Okey, soalan nombor satu Cikgu okay. dari Okey, Okey cikgu-cikgu, soalan pertama Idea Arduino berasal dari Universiti di Ingat lagi tak? A Malaysia, uh. B Itali, C Jerman Okey sila pastikan tulis kalau jawapan dia A A titik Malaysia uh, tulis D, sekarang dekat ruangan comment. komen Live chat tu tulis sekarang B Itali C Jerman Kejap okay, eh. Kejap eh, jap eh, jap, eh. Sabar-sabar. Eh. Kita sedang mencari pemenang dia ni. Nanti kita akan umumkan pemenang dia di akhir sekejap eh kita dah dapat dah pemenang pertama ni tapi nanti kita umumkan di hujung okey jangan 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 nak tulis dulu okey So, okay. Okay. So, soalan pertama dah selesai. Okay, Kita teruskan. Stand by, stand by untuk soalan kedua. Eh, okay, ready? Soalan kedua. Apakah perisian rasmi Arduino? Ha, apa perisian rasmi yang saya guna tadi? A. Arduino IDE. B. Scratch. C. Make code. Okay, kita tengah tunggu ya. Sebab dia akan ada delay dengan YouTube ni. Wah oh, laju betul. <laughs> Aduh, tapi kita sempatlah untuk capture. Sekejap eh, ya, sebentar ya. Cakap-cakap sikit uh, Puan Suat. Kasih, jangan sunyi sangat. Oh. S Tadi saya minta maaf. Tadi saya lupa nak announce jawapan untuk soalan pertama. Soalan pertama jawapan dia B kalau tak silap saya Itali. Ha, cikgu-cikgu betul tak jawapan cikgu-cikgu? Okay, macam mana okay. cikgu boleh terus? uh, teruskan? Ya, ya, ya. Okey, dah dapat dah untuk uh, soalan kedua dan uh, boleh teruskan soalan ketiga. Soalan kedua, jawapan dia A, Arduino IDE. Okey. Untuk soalan seterusnya, sedia soalan ketiga. Berikut adalah papan Arduino kecuali, saya ulang, kecuali A, Arduino Mega, B, Arduino Nano, C, Arduino Giga. Okey, yang mana satu? yang bukan papan Arduino. Ya, kecuali ya bukan papan Arduino. Okey, jap saya baru sempat capture. Jap ya. Ramai juga yang bagi jawapan yang betul ni saya tengok. Okay. Okey, uh, dah berjaya dapatkan okay. uh, pemenang untuk soalan ketiga. Okey okay. so, so, soalan ketiga soalan, soalan keempat eh Ha sebelum tu soalan ketiga jawapan dia C Arduino Giga Arduino Giga ni memang tak wujud lah Okey soalan seterusnya soalan keempat Apakah cip pengawal mikro pada Arduino Uno Okey A Atmega328H B Atmega38 328B, C, Atmega 328P Semuanya cikgu you? Tak tahu cikgu you. Tengok macam ni, macam ni. Itulah alamat. Kita menunggu jawapan soalan keempat masih tak keluar lagi jawapan okay. dia. Okey, ah okey, bagus. Jadi kita sempat untuk bersedia. <laughs> uh, terpeluh, ha. Perpeluh ha. Soalan keempat ni killer killer question. mungkin cikgu-cikgu yang dah uh, experience sikit mungkin boleh jawab lah. Sekejap, kita dah hmm. dapat, hmm. saya nak update sikit. Sekejap. Okey, uh, a dah. Bo boleh boleh teruskan. Okey, Encik Idris, apa ini. apa jawapan soalan nombor empat ni? Hmm. Boleh tolong share kan. Nak nak <laughs> aku nak tengok soalan lagi ni. Okey, <laughs> jaw ah. jawapan untuk ah. soalan keempat adalah C, Atmega328P. Okey, kita teruskan dengan soalan yang kelima. Adakah maker uno papan serasi Arduino Uno Okay, ada dua saja pilihan. A, ya. B, tidak. Ni sangat mudah soalan ni. Okay, kita tunggu jawapan. <coughs> Masih tak nampak lagi jawapan okay. dia. Okay, dah. Dah berjaya capture soalan. Okay. Hmm. Okay, boleh teruskan. Dah, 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 sabar, sabar. Baru okay. capture belum save lagi. Okay. Mungkin boleh bagi tahu jawapan kot. Jawapan dia adalah A. Eh, ya. Yeah. Make Uno adalah papan serasi Arduino Uno. Okey, boleh teruskan ke soalan ke-6. Okey, soalan ke-6. Berapakah LED terbina yang boleh dikawal oleh Maker Uno? Okey, jawapannya A 10, B 11, C 12 LED. Pilih yang mana satu? Kalau tak pasti mungkin boleh start kira kot kalau ada bot Maker Uno tu. Boleh cek ada berapa LED? Ha. Okay dah dapat dah, mungkin boleh bagi tahu jawapan dia. 12 LED. C jawapan dia. Okay, kita nak save dulu. Ada yang betul? ramai betul ni saya tengok. Okey, soalan ke tujuh. Boleh teruskan ke soalan tujuh. Okey soalan ke tujuh. Butang terbina yang boleh diatur cara bersambung pada pin A, pin digital 2, B, pin digital 3. C, pin digital 4. Ha, yang mana? Ini jawapan. Okey, rasanya dah dapat. Sekejap. Ya, ja, update. Ha, ja, ni pemenang. Okey, mungkin boleh bagi tahu jawapan kot. Okey, jawapan dia adalah pada butang pin digital 2. Okey. Dia tersambung pada pin digital 2. Okay, sekejap. Uh, soalan 8 eh sekarang. Ah, ha, selepas ni soalan 8. Sekarang okay. soalan 7. Okey, soalan 8. Alright. Okay. Soalan seterusnya, soalan lapan. Apakah jenis baza pada meka uno? Okey, apakah jenis baza pada meka uno? A. Mechanical B. Piezoelectrical C. Electromechanical Jadi yang mana satu? Mechanical ke? Piezoelectrical atau Electromechanical? Okay, sekejap ya Okey mungkin boleh umumkan jawapan dia Jawapannya adalah B piezo electrical Okey bukan piezo mechanical ataupun bukan juga electromechanical kita menggunakan piezo electrical buzzer atau nama mudahnya piezo buzzer Okey sekejap Uh, selepas ni sembilan. Okey, uh, boleh teruskan ke soalan ke sembilan. Okey, soalan seterusnya. Soalan sembilan. Butang pintas ini merujuk kepada butang yang ni eh. Okey. A. Verify. B. Upload. C. Serial Monitor. So yang mana satu butang hijau ni Butang hijau ni merujuk kepada yang mana satu verify, upload ataupun serial monitor. Sila letakkan jawapan di live chat. Okey? Saya masih tak nampak lagi jawapan ni. Okey, dah dapat sekejap eh. Okey. Sudah so, dapat, saya boleh umumkan jawapan dia adalah butang upload. Untuk uploadkan program, kita perlu tekankan butang upload. Okey, butang ni lah. Hmm. Okey, boleh ke soalan seterusnya. Soalan terakhir. Ya, yeah, soalan terakhir. Okey, sediakan anda. Okey, butang pintas ini merujuk kepada ha butang ni. A verify B upload C serial monitor. Okey, ini adalah soalan terakhir untuk kuis pada hari ini. Sekejap ya Cikgu Yu agak-agak berapa soalan dah betul setakat ni Saya rasa adalah dalam 6 ke 7 lah Hebat-hebat oh, <laughs> Nanti saya PM eh Alamat rumah <laughs> <laughs> Okay okay Sekejap Okey saya dah ucapkan semua pengelang. Okay, ni untuk soalan ni jawapan dia adalah butang serial monitor. Okey. Jadi berakhirlah kita punya kuis. Okey, ada tak cikgu hmm. dekat sini yang dapat jawab, jawab semua betul? Kalau uh, ada semua betul tu memang uh, berkesanlah, lah, webinar berkesan lah, kali ni. <laughs> Okey, mungkin uh, boleh umumkan Uh, pemenang dia. Okey, okay, okay uh, Cik Idris, sebelum tu uh, saya maaf mencelah eh. Uh, sebelum uh, senai pemenang diumumkan, uh, saya nak tunjukkan kepada uh, viewer uh, link borang kaderan dan juga web uh, code Vibina So selepas tu okay. baru kita umumkan okay. pemenang eh. Suspense sikit lah. Okey, okay, okay, okay. betul-betul. <laughs> Okey. Okay uh, untuk kehadiran pada hari ini uh, pautan bagi borang kehadiran boleh diisi di uh, alamat bit.l1 slash China Ghana China huruf besar 11 dan uh, kami buka uh, pautan ini sehingga pukul 4.45 petang eh. Dan uh, suka saya ingatkan kepada para viewer, uh, CJ penyertaan akan kita masukkan ke dalam sistem carian CJ, CGC di pendidikdigital.my dalam tempoh tujuh hari. So janganlah ada viewer yang tanya kat grup hari-hari tanya dah ada ke belum, dah ada ke belum. So bagi kita masa tujuh hari untuk kita siapkan uh, CJ webinar yang untuk hari ini ialah CJ webinar yang ke-11. Okay. Dan uh, kemudian yang dinanti-nantikan sebelum diumumkan senai pemenang. Okey ni dia. Kalau nak isi link perlu ada kod webinar eh. Okey kod webinar bagi hari ini ialah MUC. M Maker U Uno C Citron. 0304. Maksudnya 3 April lah sesi webinar kita hari ini. Okey saya ulangi a uh, kod webinar bagi hari ini ialah M maker U uno C cyclotron 0304. Okey ulang kali ketiga eh sangat penting. M maker U uno C cyclotron 0304 dan saya tunjukkan sekali lagi pautan uh, untuk uh, viewer Uh, isi kehadiran ya eh. boleh diisi di pautan bit.ly/hdcgc11 nanti saya akan masukkan ke dalam live chat juga supaya senang ya eh. cikgu klik saja link tersebut dan dah boleh isi uh, borang kehadiran dan code webinar ialah m maker u uno c 0304 dan saya mohon kepada para viewer supaya jangan share Jangan sesekali share link borang kadiran dan juga kod Bawina dengan rakan-rakan yang tak bersama dengan kita hari ini. So berdasarkan kepada uh, statistik bilangan viewer yang ada uh, 1,600 orang eh. So ramailah yang berada dengan kita hari ini. Jangan pula bila kita semak di uh, borang kadiran mencecah 3000 eh dia dari, dari manakah mereka ini eh panic certified ke apa kan okey saya serahkan kembali kepada encik Idris dan juga puan Suat okey terima kasih cikgu Yu so, boleh tunjuk screen pemenang puan Suat okey pemenang okey pemenang kita dah cuba dapat dapatkan <laughs> okey mungkin okay, boleh tunjukkan ha? Okay, pemenang okey pemenang Nombor satu soalan pertama dimenangi oleh Azrina binti Arbai. Okey. Hmm. Nombor dua soalan nombor dua Ummu Wasim. Uh, soalan ketiga dimenangi oleh Kre Nova. Soalan keempat Firdaus Ipendi. Soalan kelima soalan kelima dimenangi oleh In In. Okey. In In uh, dan keenam Wen Beng Heng. Oh, tanya, tanya. Wen Beng Heng. Kemudian Faris Zulkifli. Nombor lapan. Aimi Mai. Sembilan. Ko Pek Lian. Ko Lian. Lian. Puluh. Ng hmm, Sok Lian. Cari beradik dia ni. Ya, okay. <laughs> uh, uh, Puan Soek boleh hide tak tu? Apa trim trim jat tu ha, hide sekejap oh ok, okay. sorry tak perasan dekat bawah tu ada email tu email saya ok kalau boleh semua pemenang-pemenang ni email uh, dekat saya lah bagi tahu ok menang uh, quiz maker uno ok ada 10 pemenang ni lah so jangan orang lain pula yang email eh saya ada simpan lah beberapa proof lah ok nama-nama ni sekali jadi uh, boleh email kat saya untuk claim hadiah Okey, tanya kepada yang menang. Yang tak menang tak apa. Dapat juga ilmu hari ini, ilmu percuma. Okey, jadi okay, cuba next slide. Okey, jadi uh, terima kasih saya ucapkan daripada pihak kami, saya Tuan Teknologi, saya Idris dan juga Puan Soat. Kalau ada apa-apa kekurangan, kami minta maaf. Uh, webinar kali ini, yang pertama kali juga yang ada kuis, sebenarnya kita nak bagi peluang lah cikgu-cikgu mencuba Maker Uno tu. Uh, saya harap memberi manfaat kepada cikgu-cikgu Untuk uh, mungkin belajar berkenaan teknologi Ataupun kalau cikgu-cikgu uh, yang mengajar RBT Boleh gunakan juga Okey, tak ada masalah Jadi saya rasa sampai sini dahulu Assalamualaikum, terima kasih daripada saya Dan juga Puan Suat hmm, Baik, okay. kembali kepada cikgu Yu. Okey, baik Terima kasih kepada uh, cik Idris dengan Puan Suat eh. So, satu perkongsian yang um, menarik Uh, saya percaya ramai di antara kita cikgu-cikgu yang first time eh, um, Mendengar tentang Meika Uno, tentang Adreno uh, Sebenarnya Adreno ni mula Maksudnya pelajar tu mula belajar uh, Di tingkatan 2 untuk subjek RBT eh. Okay, jika cikgu ada apa-apa soalan kita buka eh. Open to the ground uh, sesi Q&A Jika cikgu ada apa-apa pertanyaan Yang nak ditanya boleh ajukan di ruangan live chat Mungkin nak tanya kan uh, nak beli kat mana maker Uno ni uh, ada pula a uh, maker Uno EduKit tu uh, boleh beli pers, uh, boleh order kat mana uh. ataupun soalan-soalan uh, teknikal sikit tentang maker Uno ke macam mana so tanyakan a uh, presenter bersedia untuk menjawab eh hmm. sedia <laughs> jugalah Okay, saya lihat banyak ucapan uh, tahniah. Eh. Terima kasih kepada Encik Idris, uh, Puan Suat. Soalan-soalan uh, mungkin seperti saya lah. Eh. Tak tahu nak tanya apa. Bukan tak tahu nak tanya apa. Takut salah tanya. Uh, sebab itulah kita. Tapi <laughs> so far, uh, perkongsian Encik Idris dengan Puan Suat ni sangat orang kata jelas. Okay, step by step. So, senang untuk diikuti. Jika ada viewer yang Uh, terlepas uh, info, oh. okey, boleh saya, saya ada dapat satu, satu soalan daripada uh, li adalah satu, satu soalan dia cakap apa beza Arduino Uno ni dengan Microbit, okey? Hmm. Arduino Uno dengan Microbit, so mungkin juga dua-dua uh, tu adalah satu dua, dua adalah platform yang berlainan untuk kita belajar tentang microcontroller kan? Okey, so kalau perbezaan yang paling ketara. Uh, Microbit dengan Arduino ni dia daripada syarikat yang lain lain lah okay daripada uh, orang yang lain dan platformnya juga lain. okay Bagi saya personal personal cara personal, Microbit ni sesuai untuk kalau-kalau uh, uh, pelajar tu dia masih tak mahir dalam menulis. okay tak tak mahir dalam menulis ataupun mungkin dia uh, kalau kita tunjuk uh, language dia mungkin terus tertidur kan. Uh, jadi kalau kita risau kita kita mula dengan microbit dulu tak ada masalah microbit sebab dia ada satu uh, software ataupun cara program dia hanya menggunakan visual saja okey visual maksudnya dia ada blok-blok dia tak perlu kita tak faham sintaks berkenaan dengan programming tu okey jadi itu kelebihan microbit okey bagus untuk pemula lah ataupun macam contoh anak saya darjah 2 saya pun tunjuk-tunjuk uh, berkenaan dengan microcontroller ni Uh, saya mula dengan microbit dulu, saya tunjuk macam mana nak drag je lah sebab dia nak guna laptop pun, nak tulis pun susah lagi nak tulis satu perkataan uh, ambil masa berpuluh saat jugak lah ok, jadi saya tunjuk macam mana nak drag nah, tambahan lagi pula macam microbit ni dia boleh program guna ipad ataupun tablet kan, jadi boleh lagi budak-budak kan suka ipad kan, ipad tablet jadi dia just lagi senang untuk nak start drag-drag tu lah itu kita nak cari dia punya minat dulu jadi bila once dah minat kita boleh open ke dekat dia, dia nak uh, terus belajar dekat mana, dekat Arduino ke kemudian ada lagi kalau nak lagi advance, ada Raspberry Pi okay, ada banyak lagi jadi benda tu tak ada masalah sebenarnya, bukan ini bagus, itu kurang bagus, tak ada masalah terpulang nak mula yang mana mana dulu bergantung kepada kemampuan pelajar tu sendirilah ok, macam saya lagi banyak kita tahu berkenaan dengan apa-apa platform lagi bagus sebenarnya ok, kita boleh tengok kita boleh sebab tak semua orang mempunyai uh, cara yang sama lah. Okay. Jadi bergantung kepada pelajar tu juga. Kalau kita dapat belajar lagi banyak, lagi bagus lah. Okay. Jadi itu itu saya punya pandangan lah antara beza microbit dan juga Arduino Uno. Okay. Jadi itu saja jawapan saya. Okay. Uh, Encik Idris dengan Pak Suan ya. Eh. Uh, kita ada soalan daripada Cikgu Junit. Junid uh, okay dia nak dia nak tahulah harga, harga Make Uno harga maker uno a uh, jap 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 harga maker uno sekarang tengah promosi RM17.90 oh berbaloi tu uh, beli uh, sangat murah at <laughs> uh, kan kalau saya tempat buka website hmm. boleh share screen saya tak mm hmm takda dah boleh ah, share, dah share dah. hmm Lambat pula. Sekejap eh. Boleh cari di sini lah cikgu-cikgu. Okay. Ini uh, ni lambat pula. Jadi tadi uh, Puan Suat dah check dah harga dia tadi. Lebih kurang dalam berapa tadi? L 17 ringgit eh? 10 Ah uh, Lebih sekitar dalam 17 ringgit lah. Jadi cikgu-cikgu boleh tengok sebenarnya dekat sini. Sekejap eh. Ini tak keluar. Ah uh, Itu dia ini kalau buat meka uno sahaja. Uh, harga dia RM17.40 sahaja cikgu. Jadi boleh kalau cikgu rasa mampu cikgu boleh consider lah untuk mengisi masa lapang sepanjang perintah kawalan pergerakan ni. Okey cikgu? Okey. Okey saya cuba check ada lagi tak soalan. Uh, tadi saya masa tengok tengok uh, live chat ada satu soalan daripada cikgu okey nama tak ingat uh, dia tanya nak order ni online saja ke ke ada kedai yang boleh kita beli di kedai ke macam mana okey uh, untuk citron kita memang full uh, online okey tak ada kedai tak ada store ataupun tak ada runcit lah kedai runcit untuk beli barang ni Ha, kalau nak beli direct daripada kita memang uh, online lah kena online tambahan pula memang waktu sekarang ni memang lagi sesuai online lah daripada kalau kita pergi kedai kan agak susah sebab kita sekarang berada dalam PKP ni kalau macam lah, kalau masih nak beli, cari kedai juga boleh uh, check kita punya distributor, eh. distributor kita uh, boleh check dekat distributor kita ada tak ok ni distributor ada banyak lah tapi distributor kita pun banyak jadi kena carilah mana yang berdekatan ini international kemudian dekat bawah sikit dekat bawah sikit Malaysia hmm mana ok ada, ada dekat bawah eh Ah, ha, ni Kuala Lumpur lah Pahang, Perak ok boleh check lah kedai-kedai kedai kedai ni ataupun mungkin boleh call dulu ke check website dia dulu ke untuk contact lah eh? tapi kalau nak beli direct daripada kita memang kena online. Hmm. Okey, Encik Idris uh, kita ada soalan kepada Cikgu Leviawati eh. Uh, soalan dia ialah dia tanya ada banyak maker Uno dijual di Shopee dan lain-lain bagaimana nak bezakan antara yang original ataupun yang uh, yang fake eh. Oh, okay, kalau Maker Uno tu, <laughs> kalau Uno tu memang original lah sebab tak ada Maker Uno yang clone lagi setakat ni. Kita tak pernah jumpa, kita pun tak pernah jumpa lagi uh, orang clone Maker Uno. Okay, kalau clone Arduino Uno tu banyak lah. Tapi Maker Uno setakat ni kita tak jumpa lagi yang clone lah. Jadi kalau dekat Shopee tu, kita pun ada uh, mall dekat Shopee, kita ada crate. Boleh juga kalau jumpa dia punya kedai tu Cytron, uh, itu memang daripada kita jugalah. Tapi setakat ni sekadar yang saya tahu lah memang tak ada clone untuk make, uh, Maker Uno. Okay baik. Mungkin ni soalan terakhir pada uh, daripada viewer, daripada Cikgu Chan Wai Hong eh. Dia tanya sensor LED dan buzzer jual lain. Ada sekali set tak? Sensor LED? Oh uh, okay sekejap. Ya. Boleh consider uh, yang kit tadi yang pemenang tadi yang hadiah yang cikgu-cikgu menang tadi yang bertuah tadi tu ada sensor sensor-sensor yang ringkas lah untuk no eduki. Okey, ini yang hadiah yang cikgu menang tadi ya jadi yang ini boleh consider lah harga asal dia RM55 tapi dah diskaun jadi RM37 jadi dekat dalam kit ni ada sama juga macam yang kita tunjuk masa slide tadi ada sensor dia LDR lah setakat ni yang ada kita includekan sensor yang murah saja sebab kita nak cikgu-cikgu uh, ataupun siapa, sesiapa saja yang nak mula belajar tu mula dengan kos yang minimum dulu lah bila dah okey baru nak try lagi advance lagi oh, okay, boleh beli set-set yang lain tak ada masalah Okay hmm, okay, okay. baik Uh, sebelum kita tamatkan sesi webinar hari ini, uh, ada sedikit iklan pada penganjur eh. Saya lah. <laughs> okay. okay. Okay, suka saya ulangi eh. Uh, mungkin ada viewer yang terlepas. Uh, terlepas pandang eh. Untuk borang kehadiran, uh, pautan dia ialah bit.ly slash hadir cgc huruf besar 11. Dan pautan ini kita akan buka sehingga pukul 4.45 petang sahaja. Dan CJ penyertaan akan kita masukkan ke dalam sistem carian CJ, CGC di pendidikdigital.my dalam tempoh 7 hari. Ha, dalam tempoh 7 hari. Okey suka saya ingatkan supaya viewer nanti jangan pula uh, spam dalam grup telegram eh, tanya CJ mana, CJ mana kan tujuh hari eh, masa yang uh, saya minta uh, masa untuk cikgu bertenang lah tujuh hari ni kita, kita akan siapkan dan bila CJ dah siap kita akan maklumkan kepada peserta melalui email. Okey kemudian kod uh, webinar ialah MUC 0304. M untuk Maker, U untuk Uno, C untuk Cytron, 0304 Okay ulangan tak akhir eh. M Maker U Uno C Cytron 0304 Okay ini dah selesai tadi Baik bina kita untuk seterusnya kita ada lagi 2 slot Iaitu pada hari esok kita akan bersama dengan uh, Puan Sharon daripada Cytron Technologies eh sebenarnya rakan sekerja uh, Encik Idris dengan Puan Suat kita akan berjumpa dengan Puan Syara bersama dengan Mr. Tony eh Mr. Tony pada minggu lepas uh, ada satu slot dengan kita minggu lepas so dia kembali lagi uh, untuk sama-sama berkongsi tentang Rero Micro ok kalau tak silap uh, Encik Idris Rero Micro ni berkait dengan Microbit kan? Uh, ya betul Ya, yeah, okay. kalau kita tengok dekat poster tu boleh nampak ada microbit dekat situ. Hmm, okey. So, eh, so ni sesuai lah eh, kalau nak belajar tentang microbit eh. Okey, kemudian uh, webinar ke-13 pada 5 hari bulan 3. Uh, topik tentang pengenalan kepada Wakelet. Wakelet ni adalah satu aplikasi online yang cikgu boleh gunakan lah waktu PKP ni. Okay, untuk tahu lebih lanjut tentang vulcan uh, so uh, kita jumpa pada 5 5 April minta maaf hari itu ada kesilapan so 5 April kita akan jumpa pada pukul 2:30 hingga 3:30 bersama dengan Cikgu Guguh dan juga Cikgu Azro. Okay, jangan jangan lupa untuk uh, sertai kami di Telegram group Cikgu Get Certified Okay, di alamat t.me/c Get G.E.T certified ataupun cikgu boleh uh, gunakan QR Code scanner untuk scan QR Code ini Dan akhir sekali ialah jangan lupa untuk subscribe dan like Pendidik Digital MY Jangan lupa subscribe uh, YouTube channel Encik Idris, jangan lupa subscribe YouTube channel Puan Suat dan juga jangan lupa Untuk subscribe dan like YouTube channel Citron Technologies Okay So sesi iklan dah selesai eh. Okay, so kita dah sampai ke penghujung rancangan. Mungkin ada kata-kata akhir daripada presenter Cik Idris dan juga Puan Suat kepada viewer. Okay, uh, rasa kata-kata tadi semua dah habis dah masa webinar tadi. <laughs> okay, apa-apa pun saya ucapkan terima kasih kepada uh, pendidik digital MY sebab memberi peluanglah kepada saya Technologies dan juga beri peluang kepada saya dan Puan Suat untuk uh, berkongsi sedikit sebanyak tentang Mereka Uno ni Okey. waktu-waktu yang kita memang tak boleh nak keluar rumah ni saya rasa memang satu program yang sangat bagus untuk kita berkongsi uh, ilmu sesama cikgu uh, dan juga sesama sesiapa sajalah yang menyertai webinar ini. jadi kalau diberi peluang kalau ada cikgu-cikgu yang berminat untuk nak tahu mungkin teknologi yang lain pula kita ada Raspberry Pi ataupun perkara-perkara yang lain kalau masih diberi peluang saya insyaallah saya boleh masih boleh present lagi lah untuk join lagi webinar ni untuk bentangkan okey jadi itu saja kata-kata dari saya mungkin okay. uh, puan Soal. Hmm, saya juga nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Yu dan juga pendidik digital MY okay, atas peluang ni first time saya buat live walaupun rasa macam cakap seorang-seorang depan komputer mula-mula tadi okay, dan saya sarankan semua cikgu-cikgu untuk teruskan mencuba tanpa rasa takut. Okey, teruskan cuba. Kalau tak berjaya sekali tak bermaksud uh, ha, tak akan berjaya selama-lamanya kan. So teruskan mencuba sampai berjaya. Itu saja. Hmm, okey. So akhir kata rebel saya, uh, saya nak pinjam pantun lah. Pantun daripada Cikgu Nakis sebenarnya. Saya nak pantun ni susah sikit eh. So uh, pantun saya ialah sayur serai, sayur sawi, Uh, jom sertai webinar kami pada hari esok. Okay. So uh, itu sahaja daripada kami, daripada Cik Idris dan juga Puan Suat. So uh, jumpa lagi eh, uh, pada hari esok sesi webinar kita. Okay. Okay, bye. Bye.